Baby, let me. I did it again, so I'm all let go. Oh my, baby, let me love you down. There's so many ways to love ya. Maybe I can break you down. There's just so many ways to love ya. Dari hanya dapat dihasilkan oleh Captain Singapura. Dan gol, itu dia Shahril Ishak menjaringkan gol pertama. Orang di sebelah kanan menghantar kepada Shahril. Gol! Shahril Ishak lagi sekali menjaringkan gol ketiga. Kita naik ke atas, cross ke dalam oleh Shahril. Match up, gol! Satu gol sekali lagi oleh Shahril Ishak. Satu cross daripada kiri oleh Shahril Ishak yang telah naik. Gol! Shahril Ishak sekali lagi daripada Shahril Ishak daripada tenang gol Shahril Ishak Shahril mencoba kaki kiri dan gol Shahril Ishak berjaya melewatkan. So many ways to love ya.